Headshot one. Gah, man, there, whoa. We are beating them. Patuh lelaki. Spam me. Aku kacau gun tak tahu biar gun. Eh, ni aduh lah. Terima. Dah ini kan sapi ke? Eh, mudi. Mudi apa sapi kita ni? Mudi. Allah kira. Dah kat sana dia. Bi, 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 mana bi? Tando. Nih.